Hai saya di sini. Okey, saya nak memberi sikit ulasanlah mengenai pemilihan PAS kawasan Arau semalam eh, di mana Menteri Besar Perlis a Muhammad Shukri Ramli tewas eh, uh, di dalam perebutan uh, yang di PAS kawasan Arau tewas kepada seorang ustaz. Uh, begitu juga dengan uh, speaker uh, Dewan Undangan Negeri uh, Perlis uh, seorang esko juga uh, tewas kepada Uh, ESKO uh, yang seorang lagi ya eh, seorang anak muda uh, Ustaz Rizwan uh, untuk jawatan timbalan yang dipetua PAS kawasan Arau uh, seorang lagi ialah kalah di dalam perebutan jawatan naib yang dipetua eh, seorang ahli uh, uh, dewan undangan negeri ah eh, simpang empat maknanya uh, tiga orang lah yang orang kata apa menjadi wakil rakyat PAS tewas kepada uh, ahli Marhin eh maknanya tidak ada jawatan langsung eh di peringkat uh, kerajaan eh tidak menjadi ADUN eh ya ini memberi mesej yang jelas yang PAS sekarang ini dia di lah. Uh, mereka uh, terbahagi kepada you know orang-orang uh, yang uh, cenderung ke arah menjadi ustaz kan maknanya mereka ini adalah ustaz uh, seperti uh, eh نائب Menteri Putu tu seorang ustaz juga kalau tak salah saya. Kan uh, tapi kalau kita lihat em um, uh, Menteri Besar Perlis dia bukan ustaz eh dia bukan uh, daripada orang golongan agama. Uh, Ijazah dia pun bukan dalam bidang syariah, uh, usuluddin, uh, fiqh eh uh, daripada al azhar. Kan uh, begitu juga dengan uh, Exco uh, dan juga ADUN tersebut. Bagi saya mereka bukan dalam bidang agama eh, ha, kalau tak salah saya lah ha, tolak uh, yang uh, exco muda itu lah ha, dia kalau tak salah saya dia dalam bidang agama jadi apabila kita melihat uh, kecenderungan ini maknanya PAS ini dia menolak lah uh, orang kata apa daripada golongan uh, profesional uh, saya, saya bagi saya profesional lah kan kalau degree ni kira dalam bidang uh, profesional lah okey saya tak tahu lah yang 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 uh, uh, speaker tu adakah dia ada ijazah ataupun diploma tapi dalam isu ini uh, agak janggal lah agak janggal kerana uh, pimpinan uh, kawasan Arau alih-hali di kawasan Arau itu tidak memilih orang yang bertaraf wakil rakyat nah ini satu kejanggalan lah eh. kenapa mereka ni ada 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 kuasa eh. menjadi menjadi menteri besar ni dia ada kuasa tetapi uh, pimpinan PAS uh, di kawasan Araw dia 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 tak fikir uh, mengenai itu dia tak heran pun yang uh, Muhammad Syukri Lamli ini adalah uh, seorang menteri besar uh, yang mempunyai kuasa penuh uh, di negeri Perlis begitu juga dengan uh, speaker Dewan Undangan Negeri uh, uh, dan ahli Dewan Undangan Negeri Perlis jadi apabila saya melihat um, um, pola pengundian ini saya, saya melihat ia adalah satu yang unik lah kan dipilih ni maknanya hang jadi adun ke hang jadi menteri besar ke kami tak kisah pun yang penting kami nak hang bekerja ke jalan Islam ha, itu ha, bagi saya ya mereka menolak Syukri Ramli contohnya senang saja sebab anak beliau terlibat dalam kes uh, kita, uh, penipuan uh, air minum raja dan sekarang ni kes itu berada di mahkamah. So biarlah mahkamah yang menentukan. Hal lagi dua ex, dua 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 adun itu juga bagi mereka tidak ada memberi nilai tambah kot kepada mereka. Dan mereka melihat ialah saya ulang lagi sekali baru-baru ini Muhammad Sukri Ramli dia membuat memorandum of understanding dengan Berjaya Land eh untuk tanam durian dan uh, pengeluaran hasil ladang uh, bumi dan mereka melihat syarikat yang yang menandatangani ni MOU itu bukan dari pada kalangan orang PAS. mungkin mungkin kan saya tengok ialah salah seorang itu dia pernah jadi speaker Dewan Undangan semasa Syedan Kasim dan seorang lagi itu adalah ahli korporat bukan dari PAS jadi mereka melihat ini uh, Syukri Ramli ini dia mesra kepada orang UMNO lah. dia tidak melihat Uh, kebajikan uh, uh, orang, orang pas di kawasan Arau itu And, uh, dan uh, iyalah, uh, bila kita bercakap mengenai Berjaya Land itu, dia adalah satu grup uh, di bawah Berjaya Corporation uh, Berjaya Corporation Berhad yang di bawah itu ada Sportoto uh, ada Magnum, uh, bagi saya Berjaya tidak salah dalam isu ini kerana mereka adalah syarikat yang uh, uh, legal uh, dan perjudian mendapat lesen daripada Kementerian Keuangan dan baru-baru ini ialah Perlis tak boleh main judi lagi Tak boleh pergi beli, beli nombor ekor di kedai Mereka dah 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 batalkan permis perniagaan itu Apabila saya melihat di Perlis ni Dia terbagi kepada dua lah Maknanya satu lebih kepada kepimpinan ulama Satu lagi lebih kepada profesional Jadi pertumbungan dua grup ini bagi saya Masih lagi tidak dapat diterima lah uh, yalah sebelum ini kalau kita melihat amanah ini uh, mereka ini lebih kepada golongan profesional eh, dan uh, terjadinya amanah ini kerana orang-orang ulama PAS ini mereka tidak menyenangi pihak-pihak eh, uh, yang sokol uh, profesional ini jadi uh, yalah uh, ini adalah satu tamparan yang hebat lah, kepada kepimpinan uh, Menteri Besar eh, Muhammad Syukri Abdullah maknanya mereka ditolak jadi apabila ini berlaku uh, sepatutnya uh, Muhammad Syukri Romli ya, uh, hak lagi dua orang itu juga uh, dua adun itu harus meletak jawatan, kerana mereka tidak mendapat kepercayaan. Dan mereka tidak mendapat mandat daripada uh, ahli uh, PAS di uh, uh, di Arau itu, kan? Uh, jadi uh, apa yang berlaku mana uh, maknanya pasip perlu ni mereka masih lagi tidak dapat menerimalah uh, you know pertimbangan-pertimbangan uh, mengenai perniagaan yang uh, ada unsur daripada syarikat yang anak syarikat itu ada adalah syarikat judi sportoto uh, uh, sport toto uh, magnum dan tiba-tiba uh, menteri besar yang membawa imej pas ini boleh pula bekerjasama uh, itu dari pandangan mereka lebih pandan sudut perlegaan, tidak ada isu tidak ada isu jadi yalah uh, uh, ada lagi dua lagi kawasan iaitu Kanga uh, dan juga uh, uh, Penang Besar kita akan melihat trend itu uh, sekiranya uh, Adun Adun yang Sokol ini kalah kepada Puak-puak uh, yang Ustaz Marhan ini maknanya pas negeri pulih ini dia sendiri, sendiri telah menunjukkan yang golongan-golongan yang sokol lah orang kata golongan elit lah ha, tapi tak ada lah elit mana maknanya mereka belum ni lah uh, belum boleh diterima ha, ini, ini, yang saya takut ni kan saya takut lah apabila pada PRU yang ke 16 PRU yang ke 16 ini orang-orang uh, yang sokol marhen yang lebih kepada ulama ini mereka akan menjadi Uh, menjadi pimpinan baru eh, uh, yang akan bertanding di uh, orang kita apa sebagai ahli dewan undangan dan kalau ini berlaku kacau tuan-tuan. Uh, ini akan berbalik jadi macam kek Kelantan tu. Uh. Semua ustaz-ustaz semua. Maknanya mereka nak adun-adun yang mewakili Miri Perlis ini mesti daripada golongan ustaz. Wow, eh? Uh. kalau ini saya ingat Perlis akan menjadi Kelantan yang kedua. <laughs> Eh, uh, semua geng ustaz. Eh, uh, semua. Uh, ini yang saya duduk nampak ni. Ha, uh, mesej jelas dah diberi kepada Muhammad Syukri Ramli yang uh, kepimpinan adun yang tidak mempunyai title ustaz itu tidak akan diterima oleh ahli-ahli akar PAS kan, uh, adalah uh, naik yang yang menang tu dia kata, ini adalah masa uh, untuk berehat uh, jadi buatlah kerja untuk jemaah. Maknanya, hangpa kalah, okey. Tak ada lah. Bagi hangpa-hangpa kalah. Hangpa tak dapat diterima oleh al Tetapi hangpa dah menang buat kerja untuk jemaah. Ha, dia jadi macam konsep di Iran. Di Iran ni tuan-tuan yang kontrol geng-geng profesional ini adalah geng-geng komunis, geng-geng uh, dipanggil um, muallah. Muallah ni macam ulama jadi mereka ini yang pakai serban eh, yang pakai jubah ini mereka akan kontrol uh, keseluruhannya. Tapi buat buat, buat kerja pentadbiran ni kami tak mau buat. Oh. Menyusahkan dia kata. Hampa buat. Kami nak kerja-kerja yang uh, lebih kepada keagamaan, uh, lebih kepada apa sajalah. Uh, mungkin dari segi uh, buat projek bagilah sikit. <laughs> Macam tu Apa pun perlis dah jadi kacau bilau lah bagi saya. Kerana apa? Menteri Besar sendiri kalah. Kan? Dan ia memalukan besan dia lah. aja uh, Haji Adi Awang. Cai, cai, cai.